Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu kembali dalam Education Intelligence bersama saya Cikgu Inspektor Kadet Muhammad Taufik bin Ibrahim, Cikgu Sains Tingkatan 4 anda. Okey. Kita teruskan pembelajaran kita bab 5 Tenaga dan Perubahan Kimia. Okey, sebelum tu kita jawab latihan pengukuhan yang saya beri sebelum ni. Yang pertama, antara perubahan berikut yang manakah adalah ciri-ciri perubahan dalam proses respirasi? Okey, proses respirasi. Kena ingat balik yang kita belajar sebelum ni dalam tingkatan 3, proses bernafas lah. Okay, kita ambil oksigen, udara daripada luar, masuk ke dalam paru, pergi ke dalam hemoglobin, jadi oksihemoglobin dan sebagainya. Jadi, proses respirasi ini, apa perubahan yang berlaku? Okay, jadi yang pertama, adakah perubahan kekal melibatkan tenaga yang banyak ataupun pembentukan bahan baharu? Jawapannya ialah D, 1, 2 dan 3. Sebab apa? Perubahannya kekal. Okey, oksigen yang kita ambil daripada luar masuk ke dalam, bergabung dengan hemoglobin, jadi oksihemoglobin, bawa pergi kepada sel, kekal lah tu, dia tak boleh berbalik. Okey, melibatkan tenaga yang banyak, banyak tenaga yang terlibat dalam proses ni, dalam badan kita banyak perubahan-perubahan, pembentukan bahan baru betul, okey, daripada oksigen bergabung dengan hemoglobin jadi oksihemoglobin. Okey, jadi jawapannya ialah D. Nombor 2, antara berikut yang manakah contoh perubahan kimia? Adakah penghabluran natrium klorida ataupun kita panggil dia sebagai garam? B, pengeratan sudu besi, kondensasi steam ataupun penyejatan air. Okey, so jawapannya ialah pengeratan sudu besi. Penghabluran natrium klorida ialah perubahan fizik. Okey, daripada garam kita boleh jadi air garam, boleh dapatkan garam balik. Okey, kondensasi steam perubahan fizik juga sebab dia tak berubah sifat kimia dia. Penyejatan air pun tetap perubahan fizik. Jadi pengeratan sudu besi sahaja perubahan kimia sebab dia berlaku tindak balas kimia. Kita ulang balik, macam mana karat berlaku? Okay, karat berlaku apabila hadirnya oksigen dan air. Bila hadirnya oksigen dan air, jadi besi ada oksigen dan air akan membentuk besi dua oksida. Jadi besi dua oksida tu ialah yang warna perang tu kita namakannya sebagai karat. Okay? Soalan yang ketiga, antara berikut yang manakah tidak menunjukkan ciri-ciri perubahan fizik pada bahan? Okey, yang mana yang tidak menunjukkan perubahan fizik, okey, pada bahan ni. So dia nak cari apa? Nak cari perubahan kimia lah. Ciri-ciri perubahan kimia lah. Okey. So jawapannya D. Okey. D merujuk kepada perubahan kimia. Okey. Perubahan tekak didih sesuatu bahan, tiada bahan baru terbentuk, tidak menggunakan banyak tenaga ialah perubahan fizik. Tidak berbalik ialah perubahan kimia. Kalau fizik dia berbalik. Okey, dia boleh kembali kepada bahan asalnya. Okey. So kita masuk pembelajaran kita seterusnya iaitu perubahan haba dalam tindak balas kimia. Okey. Semua tindak balas kimia berlaku perubahan tenaga, perubahan haba. Sama ada haba tu dibebaskan ataupun haba tu diserap. Okey, kita bincang. Okey, sebelum tu kalau kita pergi camping ke apa, kita malam-malam kita akan bakar kayu lah, buat unggun api. Okey, longkokan kayu dibakar untuk menghasilkan tenaga haba dan cahaya. Kebanyakan tindak balas kimia melibatkan perubahan haba. Tenaga haba diserap atau dibebaskan dalam tindak balas tersebut. Okey, jadi apabila berlakunya tindak balas kimia terutamanya, mesti akan melibatkan perubahan haba. Sama ada haba tu kita serap ataupun haba tu dibebaskan. Okey, kita tengok. Okey, perubahan kimia sama dengan tindak balas kimia. Semua tindak balas kimia yang berlaku melibatkan perubahan tenaga. Apabila tindak balas kimia berlaku, tenaga haba diserap atau dibebaskan. Okey, tenaga haba diserap untuk memutuskan ikatan antara molekul-molekul. So, antara molekul-molekul zarah, tenaga haba diperlukan untuk putuskan ikatan antara molekul tadi. Barulah jadi tindak balas. Okey, satu lagi, tenaga haba dibebaskan apabila ikatan baru terbentuk. Apabila ikatan baru terbentuk, haba dikeluarkan. Haba dibebaskan. Okey, so tindak balas kimia yang kita kena belajar yang melibatkan haba semua ni, kita belajar dua benda. Yang pertama, tindak balas endotermik dan yang kedua, tindak balas exotermik. Okey, tindak balas yang melibatkan haba tadi. So kita bincang satu persatu. Kita pergi kepada tindak balas exotermik dahulu. Okey, tindak balas exotermik ni ialah tindak balas yang membebaskan tenaga haba
ke persekitaran. Okey, dia bebaskan tenaga haba ke persekitaran. Okey, katakan satu bahan ni, okey, dia bebaskan haba keluar ke persekitaran. Okey, tenaga yang diperlukan untuk memutuskan ikatan lama dalam bahan tindak balas. Bahan tindak balas ni, tenaga yang perlu untuk putuskan ikatan ni kurang daripada tenaga yang dibebaskan semasa pembentukan ikatan baharu dalam hasil tindak balas. Okey. Jadi bahan tindak balas mempunyai tenaga yang lebih tinggi daripada hasil tindak balas. Jadi tenaga bahan ni tinggi. Sebab itulah dia bebaskan tenaga keluar. Jadi tenaga haba dibebaskan ke persekitaran. Okey, setiap persamaan kimia dikena mesti ada seimbang. Okey. Jadi bila tenaga haba dibebaskan ke persekitaran, jadi suhu persekitaran tu akan meningkat. Okey, contoh tindak balas eksotermik, tindak balas pembakaran. Kita bakar kayu ke, bakar apa-apa ke, mesti tenaga tu dikeluarkan eksotermik. Jadi suhu di persekitaran kita ni panas. Okey, tindak balas penyuntralan, tindak balas penyesaran, semua ni membebaskan haba dan menyebabkan suhu di persekitaran tinggi. Alright. Kita pergi kepada tindak balas endotermik. Tindak balas endotermik ialah tindak balas yang menyerap tenaga haba dari persekitaran, diserap tenaga haba. Okey, tenaga yang diperlukan untuk memutuskan ikatan lama dalam bahan tindak balas melebihi daripada tenaga yang dibebaskan semasa pembentukan ikatan baharu dalam hasil tindak balas. Okey, tengok. Hasil tindak balas mempunyai tenaga yang lebih tinggi berbanding bahan tindak balas. Jadi bahan tindak balas ni kurang tenaga, dia perlukan top up tenaga daripada luar. Sebab itulah dia menyerap haba, menyerap tenaga daripada persekitaran. Okey, dia tenaga diserap dari persekitaran. Okey, jadi bila persekitaran tenaga haba diserap, jadi persekitaran kita ni akan sejuk ataupun suhu dia menurun. Okey, contohnya proses pendidihan. Okey, tindak balas penguraian oleh haba dan pelarutan amonia nitrat di dalam air. Okey. So, kita kesimpulannya, daripada dua-dua benda ni kita boleh simpulkan, tindak balas endotermik ni ialah tindak balas yang membebaskan haba. Senang saja saya nak ingat. Okey, kita nak ingat senang aja. Tindak balas endotermik. Okey, sorry, ada typing error saya rasa sini. Ha, typing error. Okey, saya betulkan kat sini jelah. Okey, ni terbalik ni. Ni exothermic. Ha, saya tak perasan ni. Okey, yang ini ialah tindak balas endotermik. Okey, berlaku kesilapan, sorry ya. Okey. So, tindak balas exothermic membebaskan haba. Senang kita nak ingat, exothermic. Exo, out. Okey, exo, kita keluarkan. Senang kalau saya orang kampung kan. Exo ni saya ingat exhaust. So, exhaust ni keluar. Keluarkan asap, keluarkan benda panas. So, bebaskan haba. Okey, jadi bila kita bebaskan haba, suhu di sekeliling itu akan meningkat. Kalau endotermik, endo namanya indo. Okey, masuk. Jadi, menyerap haba. Jadi, bila menyerap haba, suhu di sekeliling itu akan menurun ataupun sejuk. Okey, ingat eh. Ni typing error saya dah betulkan. Okey. Okey, seterusnya kita masuk kepada tindak balas kimia dalam industri. Okey, yang kita belajar selama ni tu, yang kita belajar tadi tu, kita apply dalam industri. Okey, dalam industri juga berlaku tindak balas kimia. Okey, kebanyakan produk dihasilkan dalam industri melalui tindak balas kimia. Okey. Jadi dalam buku teks kita belajar dua. Okey, dua penghasilan amonia dan penghasilan asid sulfurik. Okey, macam mana amonia dihasilkan, macam mana asid sulfurik dihasilkan. Okey, kita pergi satu per satu. Okey, penghasilan amonia. Amonia dihasilkan melalui proses Haber. Okey, proses Haber dalam industri. Haber ni nama seorang yang mencipta proses ni lah. Okey, Dr. Fritz Haber. Dia mencipta proses Haber. Okey, secara industri. Menghasilkan amonia. So, apa fungsi amonia ni? Sampai kena hasilkan secara industri. Antara yang pertamanya, dalam pembuatan baja nitrogen, dalam membuat apa ni, pencelup untuk cat batik apa semua tu, sebagai pelarut, buat bom pun boleh, TNT, tu pun fungsi amonia juga. Okey, banyak kegunaan amonia sebenarnya. Okey? So, kita tengok macam mana amonia dihasilkan melalui proses Haber. Okey? So, proses Haber ni ialah gas nitrogen dan hidrogen dicampurkan dan dialirkan menerusi mangkin besi. Okey?
gas hidrogen, kita ambil gas hidrogen dan gas nitrogen, kita campur dan lepas tu kita lalu ikut mangkin besi. Okey, pada suhu 450 darjah Celsius jadilah amonia. Dan proses Haber ni ialah tindak balas berbalik. Maknanya nitrogen kita campur dengan hidrogen guna mangkin besi pada suhu yang sekian, tekanan yang sekian ni akan menghasilkan amonia. Ada masanya amonia boleh berpatah balik menjadi nitrogen dan hidrogen. Ni namanya tindak balas berbalik. Okey. Ni ialah diagram macam mana proses Haber berlaku. Okey. So hidrogen dan nitrogen dialihkan ke dalam mangkin besi. Ni ialah mangkin besi. Okey. Sebab apa mangkin besi ni penting nanti saya terang. Selepas tu bila lalu ikut mangkin besi, amonia akan dihasilkan. Okey, dia perlu melalui kondenser ataupun proses kondensasi di mana gas akan bertukar menjadi cecair. Jadi cecair amonia akan keluar kat bawah ni. Jadi lebihan-lebihan gas nitrogen dan hidrogen tadi akan patah balik. Okey, masuk balik ke dalam mangkin besi ni. Itulah proses Haber. Okey. Okey, proses Haber merupakan tindak balas berbalik. Okey, kalau berbalik ada masalah dia. Okey. Tindak balas ke hadapan. Ke hadapan ni maknanya ke sanalah yang menghasilkan hasil. Okey, nitrogen plus hidrogen lalu mangkin besi pada suhu 450 darjah Celsius dan tekanan 200 atm akan menghasilkan amonia. Okey. Tindak balas ke hadapan ialah eksotermik dan menghasilkan Haber. Okey. Tindak balas ke belakang maknanya amonia patah balik jadi nitrogen dan hidrogen. Tindak balas ke belakang ialah endotermik dan menguraikan amonia. Okey, dia boleh uraikan amonia balik. Jadi, apabila suhu meningkat, sebahagian amonia akan terurai untuk menyerap Haber yang berlebihan. Okey, peratusan penghasilan amonia akan berkurangan. Okey, sebab itulah ni kalau suhu meningkat. Kalau suhu menurun, okay, penurunan suhu akan melambatkan tindak balas penghasilan amonia. Jadi kalau kita tak konstankan suhunya, akan jadilah masalah ni. Okey, peratus penghasilan amonia akan berkurang. Sebab itulah suhu 450 darjah Celsius ni merupakan suhu optimum untuk proses Haber. Optimum ni maksudnya yang paling baik, the best. Maknanya yang paling kecil kehilangan amonia. Okey, sebab itulah dia tetapkan suhu 450 darjah Celsius. Okey, kita tak boleh main hentam je. Kalau 200, kalau rendah sangat, peratusan amonia kurang. Kalau tinggi sangat, terbebas pula amonia. Okey, jadi ditetapkan 450 darjah Celsius. Okey, mangkin besi yang saya nak bincang tadi. Mangkin besi, kenapa melalui mangkin besi? Apa kegunaan mangkin besi? Kalau dalam bahasa Inggeris, kita panggil sebagai katalis. Apa fungsi katalis? Okey, katalis ni ataupun mangkin, dia fungsi dia mempercepatkan tindak balas. Okey, kalau dalam proses Haber, mempercepatkan tindak balas Haber. Contoh senang. Kalau kita demam, dalam badan kita ni dah ada antibody. So kita tak perlu pun makan Panadol. Tapi nak sembuhnya makan masih yang lama, betul? So kita nak cepat sembuh, kita makan ubat ataupun Panadol. Jadi ubat atau Panadol tu ialah katalis untuk mempercepatkan masa kesembuhan kita tu. Okey, itu analogi dia. Alright. Kita masuk kepada yang kedua tadi, penghasilan asid sulfurik. Asid sulfurik dihasilkan daripada sulfur melalui proses sentuh ataupun dalam bahasa Inggeris kita panggil dia contact process. Okey, dia ada beberapa step. Okey, step yang pertama, pembakaran sulfur di dalam udara menghasilkan gas sulfur dioksida. Kita ambil sulfur, kita bakar dalam udara. Jadi sulfur tambah dengan oksigen dalam udara akan menghasilkan sulfur dioksida. Okey. Selepas tu step yang kedua, langkah yang kedua, gas sulfur dioksida tadi dan udara tadi dialirkan menerusi mangkin vanadium 5 oksida pada suhu 450 darjah Celsius untuk menghasilkan sulfur trioksida. Okey, kita ambil dioksida tadi, kita lalu ikut mangkin untuk hasilkan sulfur trioksida. So sulfur dioksida tambah oksigen jadi sulfur trioksida. Ni pun typing error juga. Banyak typing error lah. Sorry ya. Okey, ni jadi sulfur trioksida. Okey. Alright. Step yang ketiga, langkah yang ketiga,
sulfur trioksida yang terhasil tadi dilarutkan dalam asid sulfurik pekat untuk membentuk oleum. Okey, sebelum tu, okey tengok sini. Ni ialah tanda tindak balas berbalik. Maknanya sulfur trioksida ni dia boleh patah balik menjadi sulfur dioksida dan oksigen. Sebab itulah adanya suhu optimum untuk mengelakkan proses berbalik tadi terlalu banyak. Okey. Kita patah balik yang step ketiga. Sulfur trioksida dilarutkan dalam asid sulfurik pekat untuk membentuk oleum. Okey, so sulfur trioksida tambah dengan asid sulfurik pekat akan menghasilkan oleum. Okey, sebelum tu sebenarnya proses ni oleum, penghasilan oleum ni dia cumalah perantara. Sebenarnya sulfur trioksida ni tak perlu campur pun dengan asid sulfurik pekat. Boleh jadi terus kita tambah air, sulfur trioksida tambah air, boleh jadi terus asid sulfurik. Tetapi proses ni menyebabkan pembebasan tenaga haba yang terlampau tinggi. Okey, jadi bahaya untuk industri. Jadi sebab itulah sulfur trioksida ni kita kena tambah asid sulfurik pekat dulu. Kita hasilkan oleum dulu. Okey, baru kita pergi ke step yang keempat. Barulah kita cairkan dengan air. Okey? Kalau kita nak ambil asid sulfur trioksida tadi campur dengan air terus boleh, tapi risikonya sangat besar. So, oleum terpaksa dihasilkan dahulu. Okay, jadi langkah keempat yang terakhir, oleum dicairkan dengan air. Barulah kita cairkan dengan air. Jadi hasil yang terakhir sekali ialah asid sulfurik. Inilah yang kita nak hasil tindak balas. Jadi peringkat penghasilan sulfur trioksida adalah berbalik yang saya cerita tadi. Yang ni, okey, ini ialah proses berbalik. Peningkatan suhu akan menyebabkan sulfur trioksida terurai dan mengurangkan penghasilan asid sulfurik sebab dia boleh berbalik. Okey, oleh itu suhu optimum 450 darjah Celsius digunakan dalam proses sentuh supaya benda tu tak akan berlaku. Kurang berlaku, mesti berlaku tapi kurang. Okey? Okey, ni ialah proses sentuh. Okey, kita terang sekali lagi. Okey, kita ambil air, ini dalam bahasa Inggeris. Udara, sulfur, kita bakar sekali. Okey, kita bakar akan menghasilkan sulfur dioksida. Selepas tu sulfur dioksida dimasukkan ke dalam mangkin tu. Mangkin tadi vanadium 2 oksida akan jadi sulfur trioksida. Okey, selepas tu sulfur trioksida kita cair, kita campurkan dengan asid sulfurik pekat. Okey, ini ialah asid sulfurik pekat campur akan jadi oleum. Okey, yang saya bagi tahu tadi sulfur trioksida ni boleh terus jadi asid sulfurik. Okey, tapi tenaga habanya terlampau besar. So mengelakkan risiko, kita hasilkan oleum dahulu. Okey, jadi sulfur trioksida campur dengan asid sulfurik pekat akan menghasilkan oleum. Jadi oleum ni kita alihkan ke sini, cairkan dengan air. Okey, bila kita cairkan oleum dengan air akan terhasillah asid sulfurik. Okey, itu ialah proses sentuh dalam industri lah. Okey, so kita masuk kepada latihan pula. Antara berikut yang manakah contoh tindak balas endotermik? Okey, ni pilihan jawapan boleh cuba jawab. Maklumat di bawah menunjukkan empat proses yang melibatkan perubahan haba. KP, QR dan S. Antara berikut yang manakah merupakan proses endotermik? Yang mana satu di antara semua ni ialah proses endotermik. Okey, cuba jawab. Kita dah bincang tadi. Okey, soalan yang ketiga. Darjah 1 menunjukkan proses sentuh. Ha, saya cerita tadi kan. Okey, kadang-kadang soalan ni masuk dalam periksa. Proses haba dengan sentuh kena faham betul-betul. Okey, proses haba macam mana proses dia, proses sentuh ada berapa langkah dia. Okey. So, antara berikut yang manakah mewakili P dan Q? Okey, ni proses dia yang saya cerita tadi. So, P dan Q ni apa? Okey, cuba jawab. Jadi, kita teruskan untuk pelajaran seterusnya ialah kreatifan logam. Jadi, setakat tu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Terima kasih.